Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang saya hormati Ketua Masjid Al-Madinah Bangkinang Kota, yang saya hormati semua pengurus Masjid Al-Madinah ini, yang saya hormati alim ulama, tuan-tuan, puan-puan, bapak, ibu-ibu, muslimin dan muslimat yang mungkin saya tak sebut satu persatu namanya. Kita mohon pada Allah, mudah-mudahan kita yang hadir pada malam hari ini termasuk golongan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini Allah masih berikan kita kesihatan dan juga kesempatan. Ramai orang yang sihat tapi tak diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Seandainya seseorang diundang oleh presiden, diundang oleh raja, diundang oleh perdana menteri, maka dia akan bagi tahu kepada orang-orang lain kalau saya diundang. Kenapa? Kerana gembiranya dia diundang. Namun pada malam hari ini kita sebenarnya diundang. Bukan diundang oleh presiden, bukan diundang oleh raja, bukan diundang oleh sultan. Tapi yang mengundang kita adalah Rabbul Alamin. Allah yang menciptakan semuanya, termasuk juga Tuhannya yang menciptakan para raja. Jadi sepatutnya kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tadi kita dipanggil oleh muadzin, hayya 'alas salah, marilah untuk solat, marilah ke masjid untuk solat. Walaupun secara zahir dia manusia, tapi pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang panggil. Jadi kita ni adalah orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Panggil ke mana? Panggil ke masjid, belum lagi dipanggil ke alam barzakh. Alhamdulillah. Tapi walaupun kita takut dipanggil ke alam barzakh, Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Al-Jumu'ah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakanlah hai Muhammad, sesungguhnya kematian yang kalian lari daripadanya, dia tetap akan jumpa kalian. Takut naik kapal terbang jatuh, akhirnya naik kapal laut. Takut tenggelam, naik bas. Takut masuk jurang, akhirnya duduk dalam rumah. Takut dirompak, masuk dalam almari, lagi cepat mati. Maknanya kematian kita tak boleh lari. Jadi sebelum kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, maka pastikan diri kita melakukan amalan-amalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita buat amalan-amalan yang Allah Subhanahu wa taala murka pada kita, sehingga Allah Subhanahu wa taala humbankan kita semua termasuk ahli keluarga kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dikasihi oleh Allah, tadi pengurus imam kita minta tolong, ustaz tolong kenalkan diri Ustaz. Sebenarnya dah dikenalkan dah tadi, dan juga dah dikenalkan di dalam itu Baba TV. Tinggal tengok Baba TV, insya-Allah kenal. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah lah kita direct to topik insya-Allah. Malam ini topik kita atau tema kita iaitu tentang harta mana yang engkau suapkan kepada ahli keluargamu. Harta mana yang engkau suapkan kepada ahli keluargamu. Jemaah, Nabi SAW bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatih. Setiap kalian pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya atas apa yang dia pimpin.
Maknanya menjadi pemimpin bukan hanya pemimpin negara, tapi juga pemimpin negara, pemimpin negeri, pemimpin provinsi, apalagi pemimpin kampung, dan bahkan setiap kita, kata Nabi SAW, adalah pemimpin. Warrajulu ra'in ala ahli baiti wa huwa mas'ulun ar ra'iyatih. Dan seorang bapa, seorang lelaki menjadi pemimpin untuk ahli keluarganya dan dia juga akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. Dan kita tahu di antara kewajiban seorang suami, di antara kewajiban seorang bapa dalam rumah tangga, iaitu memberikan nafkah kepada ahli keluarganya. Betul? Jemaah faham tak cakap saya? Faham kan? Alhamdulillah. Jadi semuanya diam, angguk-angguk. Saya tak tahulah angguk faham ke tak angguk tak faham. Tapi faham, alhamdulillah. Jemaah. Jadi kewajiban seorang suami di antara kewajibannya adalah memberikan nafkah kepada ahli keluarganya, kepada isteri dan anak-anaknya. Kalau seandainya seorang suami tak nak bagi nafkah kepada ahli keluarganya, dia hanya dua saja. Cepat-cepat bertaubat kepada Allah atau cepat-cepat mati. Boleh faham? Kalau seorang suami enggan memberikan nafkah kepada ahli keluarganya, dua saja. Apa tadi? Cepat-cepat taubat atau dia mati, mungkin istrinya boleh bertemu dengan suami yang baik dan anak-anaknya menjadi yatim. Ramai orang yang caring kepada anak-anaknya. Tapi kalau seandainya suami yang tak bertanggungjawab, yang tak memberikan nafkah kepada anak-anaknya, seorang suami tak memberikan nafkah kepada istrinya dan juga tak bagi nafkah kepada anak-anaknya, maka anaknya itu tergantung. Orang nak bagi bantuan kepada anaknya, orang kata dia ada ayah, biarkan ayah yang disetelkan. Padahal dia wujuduhu ka'adamihi. Ayahnya ada tapi seakan-akan ayahnya tiada. Jadi seperti ini cuma dua saja. Cepat-cepat taubat atau cepat-cepat mati. Namun kita sebenarnya, seorang suami taklah dituntut untuk menjadi memberikan semua apa yang diminta oleh isteri dan anak, tak. Tapi kita beri ikut kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Seorang tidak dibebani kecuali hanya semampunya. Kerana hari ini kita lihat segelintir kaum muslimin, asalnya dia baik. Tapi kerana dituntut oleh isteri dan anak-anaknya, akhirnya dia berubah menjadi jahat. Betul? Dia katakan, bang, tengok jiran kita bang. Dulu kan nyewa rumah. Abang kenal kan nyewa rumah. Sekarang dia dah ada rumah baru bang. Tu rumah baru dibeli situ. Dah ada kereta baru. Ada mobil baru bang. Masya Allah. Kita dari dulu sampai sekarang masih nyewa je bang. Akhirnya sekali suami boleh tahan. Dua kali suami boleh tahan. Lama kelamaan kerana selalu dipush oleh isteri, si suami pun menjadi jahat, menghalalkan segala cara untuk menggembirakan hati istrinya. Padahal ketika mati, isteri belum tentu ikut pada suami. Ada isteri ikut suami mati? Tak. Kalau suami mati, isteri tak akan ikut suami. Menangis, ya menangislah sekejap. Menangis sekejap. Mungkin hanya 4 bulan 10 hari melalui masa iddah, dia boleh jadi bertemu dengan suami baru. Dia boleh jadikan bertemu suami baru, kahwin lagi. Ada juga seorang wanita yang punya statement, saya kalau dengan abang ni saya akan sehidup semati. Bohong. Sehidup mungkin, tapi semati tidak. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, maka pastikan
pastikan apa yang kita buat diredai oleh Allah. Bahkan di dalam surah Abasa Allah berfirman apa? Fa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Kalau datang tiupan sangkakala di hari kiamat, sebab tiupan sangkakala pertama mati semua makhluk, yang kali kedua hidup semua makhluk, dan ketika itu manusia dikumpulkan di yaumil mahsyar. Tapi apa yang terjadi jemaah? Apa yang berlaku ketika itu? Yauma yafirrul mar'u min akhihi, orang akan lari daripada saudaranya. Wa ummihi wa abi, daripada ibu dan ayahnya. Wa sahibatihi wa bani, daripada istri dan anaknya. Bukan mereka tak kenal dengan saudara yang mereka sukai. Bukan mereka tak kenal dengan ayah dan ibu yang mereka sayangi. Bukan mereka tak kenal dengan istri dan anak yang mereka cintai. Mereka kenal. Tapi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Setiap orang disibukkan dengan urusannya masing-masing. Kita yang bertanggung jawab sendiri jemaah. Oleh sebab itu pastikan apa yang kita buat diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau suaminya baik, insya-Allah dia akan memberikan kesan yang baik juga kepada istri dan anaknya. Dia ajarkan istri dan anaknya untuk bersyukur akan nikmat Allah sehingga mereka memberikan sesuatu yang baik, yang halal kepada istri dan anaknya. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya baca ayat, jemaah banyak yang sambung ya. Ya, fa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhihi. Nampaknya jemaah sini semuanya hafiz Quran nampaknya. Luar biasa jemaah Bangkinang nih, luar, masya-Allah. Itu yang takut-takut orang datang ke Bangkinang, dan doktor banyak di Bangkinang. Nah, doktor banyak di Bangkinang nih saya tengok. Hebat. Bangkinang ni termasuk Kampar lah secara umum, masya-Allah, termasuk negeri yang diberkahi insya-Allah. Mudah-mudahan Kampar ni kekal menjadi baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Jemaah dikasihi oleh Allah. Di dalam satu hadis Nabi SAW 1400 tahun yang lepas, Nabi SAW pernah sampaikan layak tianna 'alan nasi zamanun, akan datang nanti suatu zaman la yubalil mar'u bima akhadhal mal. Akan datang suatu zaman nanti di mana manusia tidak lagi peduli dari mana harta yang dia dapat, amin halalin amin haram, ataukah dari yang halal atau dari yang haram. Tidak akan peduli lagi dari mana saja, halal haram makan semuanya, halal haram sapu semuanya, janji aku dah dapat. Ternyata zaman yang disebutkan oleh Nabi SAW sudah sebenarnya perkara pengambilan harta haram ni bukan hanya di zaman sekarang, tapi juga berlaku di zaman Nabi. Betul tak? Zaman Nabi orang biasa juga makan harta haram. Orang-orang kafir Quraisy pun biasa makan haram. Betul tak? Tapi kenapa Nabi SAW katakan layatianna 'alan nasi zamanun, akan datang nanti manusia satu zaman di mana manusia tidak lagi peduli dari mana harta yang dia dapat, dari halal atau haram. Siapakah mereka? Kalau orang kafir, it's okay, sudah jelas. Lakum dinukum waliyadin. Memang mereka tak peduli lagi mana yang halal dan haram. Yang sangat menyedihkan jemaah adalah orang yang bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapi berani menerjang hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Namun ada juga orang yang sebenarnya peka dengan halal haram. Dia peka, ni takut dia, ni halal, ni haram, takut dia. Tapi kerana kurangnya ilmu yang menyebabkan dia juga memakan harta yang haram. Bukan hanya setakat dia yang makan haram, tapi dia juga suapkan kepada ahli keluarganya harta-harta haram. Sebab harta haram yang masuk ke dalam badan kita, semua harta yang masuk ke dalam tubuh badan kita, apa yang kita makan, maka dia berubah akan menjadi darah daging. Kata Nabi SAW, kullu lahmin nabata min suhtin
fannaru aula bih. Daging yang tumbuh daripada hasil yang haram, maka neraka yang layak untuknya. Walaupun rajin solat, walaupun suka bersedekah, walaupun berzikir banyak kali, walaupun khatam Quran seminggu sekali, tapi tubuh badannya tumbuh daripada hasil yang haram, maka tempatnya adalah di neraka. Jemaah dikasihi oleh Allah, jangan kita sangkakan memakan harta haram itu adalah mencuri, apalagi merompak, corruption. Itu hal yang jelas jemaah. Orang kafir pun tahu. Betul? Orang kafir pun tahu mencuri itu tak baik. Orang kafir, tanyalah kepada orang kafir, mencuri itu baik tak? Pasti dia katakan mencuri tak baik. Tanyalah kepada anak-anak ni, tanya. Dek, tahu mencuri? Dek, tahu mencuri tak? Mencuri. Tahu mencuri. Baik ke tak baik? Tak baik. Tengok. Mencuri tak baik, anak kecil pun tahu. Jadi kalau bab mencuri, corruption itu hal yang jelas. Kita tak akan bincangkan bab tu. Kita akan bincangkan sesuatu bab yang mungkin dipandang remeh oleh kaum muslimin, ternyata itu adalah benda yang haram yang menyebabkan ia dihumbankan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya banyak, kalau saya sebut ni insya-Allah sampai pukul 12 malam insya-Allah. Tapi saya sebutkanlah beberapa secukup masa nanti. Yang pertama jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, yaitu harta zakat yang tidak dikeluarkan. Harta zakat yang tak dikeluarkan. Ini jadi masalah. Kadang-kadang orang terlampau sibuk dengan mencari wang, cari duit, dan dia merasa duit tu dia yang punya semua. Dia lupa tanggungjawab sebagai seorang Muslim. Apabila harta itu sudah cukup haul dan nisabnya, dia wajib keluarkan. Kalau dia tak keluarkan macam mana? Kalau orang tak keluarkan zakat macam mana? Itu kan duit aku yang cari duit. Kenapa aku harus keluarkan? Kalau dia tak keluarkan zakat, apa cerita dia? Jemaah, kaum terdahulu dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala kerana salah satu amalan mereka adalah tidak mengeluarkan zakat. Kenapa saya katakan bab zakat? Sebab orang sini nampaknya sederhana, tapi insya-Allah sawit pun ada 3 hektar, 4 hektar, 5 hektar ni kan. Orang-orang Bangkinang, orang Kampar ni dia sederhana. Bukan macam orang Pekanbaru. Pekanbaru. Pekanbaru nampak orang-orang bandar, orang-orang kota, dia nampak berjas, berdasi. Gajinya kecil. Gajinya kecil. Satu hari dapat sama orang Bangkinang ni. Gaji orang berjas berdasi itu satu hari boleh didapati oleh orang Bangkinang ni. Betul tak betul? Walaupun sebenarnya Bangkinang ni bagi termasuk bukanlah bandar kota besar, tapi transaksi dia USD, dolar, betul tak? Dolar sini kan? Walaupun bukanlah tapi setaraf dengan dolar saya tengok. Jemaah, Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah At-Taubah. Di dalam surah At-Taubah ayat 34 dan 35. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna katsiran minal ahbar war-ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah." Hai orang beriman, sesungguhnya ramai daripada ahbar. Ahbar ni ulama Yahud. Ulama-ulama Yahudi. Dan Ruhban adalah ubadun Nasara. Adalah ahli ibadahnya orang Nasrani. Maknanya termasuk orang-orang yang taat kepada agama dia. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Mereka suka memakan harta manusia dalam keadaan batil. Bukan hanya sekadar itu, wasudduna an sabilillah, mereka menghalang manusia dari jalan Allah Subhanahu wa taala.
Lalu apa yang mereka makan harta manusia yang dengan cara yang batil, di antaranya mereka tidak mahu mengeluarkan zakat. Ustaz, bukankah zakat ini untuk orang Islam? Tak, sebenarnya zakat juga dah difardukan oleh Allah untuk ahlul kitab. Yahudi dan Nasrani juga Allah dah fardukan zakat kepada mereka. Tapi tentulah kadarnya taklah sama, caranya, kaifiat tentulah tak sama dengan cara yang syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dah difardukan. Mereka enggan. Mereka menyimpan emas mereka, menyimpan perak mereka. Sehingga Allah katakan walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Maka orang yang menyimpan emas, menyimpan perak dan tidak mengeluarkan zakatnya di jalan Allah, fabashshirhum, kabarkan kepada mereka bahawa mereka akan mendapat siksaan yang pedih. Apa siksaannya? Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Di mana hari kiamat semua harta yang patutnya dikeluarkan zakat tapi dia tidak keluarkan zakat, maka akan dibakar dalam api neraka Jahannam, lalu disetrika jibahuhum, dahi mereka, wa zuhuruhum, belakang punggung mereka, wa junubuhum, dan rusuk mereka, dan seluruh tubuh badan mereka. Lalu Allah katakan hadza ma kanaztum li anfusikum, inilah harta yang kamu simpan untuk dirimu, fadzuqu, maka rasakan olehmu akibat apa yang kamu simpan. Jemaah, kenapa Allah Subhanahu wa taala menyiksa orang yang enggan mengeluarkan zakat? Sebab apa? Sebab walaupun uang itu asalnya uang kita, tetapi apabila sampai haul dan nisab, maka itu ada bahagian orang lain di dalam itu. Betul? Disebutkan oleh Allah dalam surah At-Taubah ayat 60, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Sesungguhnya zakat itu untuk fakir miskin, itu yang pertama, dan ini masih banyak. Kalau seandainya kita enggan mengeluarkan zakat, seakan-akan kita sudah memakan hak orang lain. Lalu uang itu kita berikan kepada ahli keluarga kita, masih kita berikan kepada ahli keluarga kita. Kita sangka itu adalah uang kita, kita sangka itu adalah duit kita, padahal itu hak orang lain yang kita tarik, yang kita rampas, dan kita berikan, kita suapkan kepada ahli keluarga kita. Jemaah dikasihi oleh Allah, di sini banyak kucing ya. Kucing pun dengar kuliah di sini, dengar kajian. Tadi ada kucing datang, situ pun masih khusyuk di atas. Jadi kalau seandainya manusia enggan untuk hadir majlis ilmu, maka dia kalah daripada kucing. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Allah sebut dalam surah Al-A'raf, sungguh kami telah penuhkan neraka Jahannam kebanyakan daripada manusia dan jin. Mereka punya hati tapi mereka tak gunakan hati untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mereka punya mata tapi mereka tak gunakan untuk melihat kebesaran Allah. Mereka punya telinga tapi tak melihat, mendengar ayat-ayat Allah. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang, balhum adall, bahkan lagi teruk, lagi sesat daripada binatang. Orang jemaah, kalau dikatakan engkau lebih teruk daripada kucing, dia akan ketawa. Engkau lebih teruk daripada arnab, atau arnab, kelinci, dia ketawa. Engkau lebih teruk, engkau lebih parah daripada ayam, dia masih ketawa. Kalau engkau lebih teruk daripada guguk, marah tak? Marah. Apa bezanya? Guguk binatang, ayam pun binatang, sama-sama binatang. Itulah jemaah, mindset kita dah rusak. Kalau disamakan dengan kucing, orang tak marah. Tapi kalau disamakan dengan guguk, dia marah. Padahal kucing dengan guguk juga sama-sama binatang. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kerana di dalam harta tersebut ada harta orang lain. Di dalam harta kita itu ada hak orang lain yang kemudian kita tak berikan, kita ambil juga dan kita masuk dalam poket kita, kita masuk dalam saku kita. Kita belanjakan untuk ahli keluarga kita. Jadi seakan-akan kita menyuapkan sesuatu yang haram kepada ahli keluarga kita. Sementara Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang beriman, jaga dirimu, jaga ahli keluargamu dari api neraka. Maksudnya, jangan kau buat amalan-amalan yang menghantarkan engkau dan keluargamu sekali masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini seakan-akan dia masukkan dirinya dan ahli keluarganya ke dalam neraka Allah. Yang kedua jemaah, saya buat sebut secara singkat kerana melihat sempitnya masa. Yang kedua jemaah, yaitu tentang gaji pekerja yang lambat dibayar. Gaji pekerja yang lambat dibayar. Jemaah, sehebat apapun kita, sekaya apapun kita, kita pasti perlu orang lain. Betul tak? Perlu orang lain. Oh, jangan kita katakan, oh saya ni kaya, saya ni bos, saya tak perlu orang lain. Kalau seandainya wang kita banyak sekalipun, tapi tak ada satu orang pun yang mau berkhidmat kepada kita, maka kita akan mati. Wang banyak, mobil mewah, mobil rosak, tak ada orang yang mau betulkan. Aku bayar berapa pun, tak, aku tak nak khidmat kepada engkau. Apa jadinya? Buatlah sendiri. Cari spare part, orang spare part tu pun tak juga jual. Aku tak akan jual pada engkau, diboikot. Mati tak orang tu? Mati. Aku ada wang banyak, aku boleh beli beras yang mahal. Aku tak nak jual engkau. Diboikot dia, mati. Jadi sebenarnya walaupun kita orang kaya, walaupun kita ada jawatan yang tinggi, pangkat yang tinggi, jangan sombong kepada bawahan, kerana kita tak boleh berdiri melainkan ada yang di bawah. Seorang boleh berada jadi posisi presiden sebab apa? Sebab ada rakyat. Bayangkan kalau tak ada rakyat, siapa yang jadi presiden? Jadi presiden seorang je lah kau. Tak ada orang angkat dia. Tapi kerana ada rakyat, maka ada presiden. Diangkat dari bawah ke atas. Sama juga dengan sekarang ni. Saya bagi kajian, saya bagi kuliah sekarang ni sebab ada jemaah. Kalau tak ada jemaah, cakap seorang-seorang aja. Kalau cakap seorang-seorang, tak perlu saya datang jauh-jauh. Bagus saya di rumah, saya cakap dengan dinding, cukuplah jadi orang gila sendiri. Tapi ada jemaah, Masya Allah. Kemudian pun ada sosial media yang orang menonton secara online. Dari situlah. Jadi tak ada orang yang boleh hidup sendiri. Dan inilah disebut manusia makhluk yang sosial. Ketika kita punya ladang ataupun kita punya sawit, kita punya getah karet, atau kita sebagai bos, lalu kita mempekerjakan orang, pastikan gaji orang tetap dibayar tepat waktu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "U'tul ajira ajrahu qabla ayajifa araqah." Berikanlah upah dia sebelum keringatnya kering. Ustaz, dia tak ada keringat sebab dia kerja di tempat aircon. Aircon tahu apa? AC. Kerja di tempat AC, tak ada keringat. Jadi bagaimana mengamalkan hadis ini? Ini sebenarnya adalah kiasan. Kiasan apa? Kiasan supaya jangan melambatkan gaji orang. Dan gaji orang, kata Nabi SAW, matlul ghaniyyi zulmun. Menunda-nunda kewajiban itu adalah satu kezaliman. Menunda gaji orang adalah suatu kezaliman. Apabila seseorang sudah jatuh tempoh untuk menerima gaji, wajib dibayarkan. Jangan sampai katakan, saya tak ada uang lagi, saya tak ada duit. Tapi pergi umrah dengan satu keluarga boleh pula. Gajinya, gaji karyawan mungkin 2-3 juta. 2-3 juta USD. 2-3 juta. Dikata tak ada. Bulan depan, dah 2 bulan tak ada janji, 1 bulan lagi, tapi dia pergi umrah yang menghabiskan uang berpuluhan bahkan ratusan juta dia habiskan. Na'udzubillah. Lalu dia pergi ke depan Kaabah, dia katakan, ya Rabb,
Ya Allah, ya Allah. Ha. Dia memohon di multazam, dia memohon di raudhah, katanya tempat mustajab. Dia ingatkan bahawa Tuhan di sini beza dengan Tuhan di sana. Sama. Bukan Tuhan di sana tak tahu kerja dia di sini, tahu. Bagaimana dia boleh pergi umrah dengan hak orang lain tak ditunaikan. Nak pergi ini bom atau azan? Azan, okey. Nak azan dulu? Sila azan dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salat. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau seandainya kita mempekerjakan orang lain dan orang tersebut sudah jatuh tempoh untuk menerima gaji, jangan sampai kita menangguhkan, mentakhirkan, melambat-lambatkan, kerana ini adalah satu perbuatan zalim. Jangan sampai kita memohon kepada Allah di Mekah, memohon kepada Allah di Madinah. Namun uang yang kita bawa adalah uang hak orang lain, kecuali karyawan tersebut ikhlas. Mungkin bosnya katakan, aku ada duit untuk gaji engkau. Aku ada duit untuk gaji engkau, tapi aku sebenarnya nak pergi umrah. Dah lama aku tak pernah pergi umrah ni, baru ini mungkin first time dalam hidup aku pergi umrah. Tapi wangku tak cukup. Boleh tak aku tangguhkan bayar upah ni mungkin 2 bulan lagi. Kalau dia setuju, it's okay, tak ada masalah.
Tapi kalau dia tak setuju, kata aku nak hari ini juga, maka kita tak ada hak untuk menahan wang orang lain. Kemudian jemaah dikasihi oleh Allah, yang ketiga, di antara bentuk amalan-amalan yang mana ia termasuk menyuapkan benda-benda haram kepada ahli keluarga kita, iaitu jual beli yang tidak patuh syariah. Jual beli yang tidak patuh syariah. Boleh faham? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah, wa ahallallahu al-bai'a. Allah menghalalkan jual beli. Yes, jual beli halal. Dalam surah An-Nisa Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Hai orang beriman, jangan kamu memakan harta sesamamu dengan cara yang batil, illa an takuna tijarah, kecuali kamu mengadakan tijarah, perniagaan di antara kamu, antara minkum, dan kamu saling meredai. Yes. Tapi jemaah dikasihi oleh Allah, walaupun jual beli halal hukumnya dalam Islam, namun pastikan kita ada ilmu saat jual beli. Sama ada yang menjual ataupun yang membeli. Kerana jual beli adalah suatu transaksi yang hampir kita tak boleh lepas. Setiap kita ni terikat dengan jual beli. Betul tak? Walaupun kita bukan peniaga di pasar, tapi kita terikat dengan jual beli. Kalau kita tak membeli, pasti kita menjual. Itu aja. Kalau tak menjual, membeli. Dan itu terikat. Semua manusia akan terikat dengan jual beli. Jangan sampai kita bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapi kita melanggar hak-hak Allah, melanggar hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Walaupun sekarang namanya jual beli syariah. Kan hari ini banyak nih. Kredit syariah, pinjaman syariah, semuanya berbau syariah. Tujuannya apa? Untuk mencari customer, untuk mencari pelanggan supaya laku jualannya. Akhirnya dia menjual nama syariah, padahal secara hakikat dia tidak patuh syariah. Kalau patuh syariah tak ada masalah. Komitmen dengan nama, ini nama lain yang dibuat lain. Ada salah seorang kawan saya, mula-mulanya dia jual properti. Awal mulanya dia katakan kredit syariah. Lalu saya tegur. Tapi secara one to one lah, satu persatu. Pak, jangan buat nama kredit syariah. Bilang saja kredit tanpa riba. Kredit tanpa riba. Sebab apa? Ketika dia katakan kredit syariah, lihat, dia harus siap dengan konsekuensi syariah. Kerana syariah bukan hanya mengharamkan riba, tapi ada benda-benda lain yang juga diharamkan, yang juga perlu ditengok. Jangan jual nama syariah tujuannya untuk mendapat keuntungan dunia. Kerana perbuatan orang yang suka menjual nama-nama syariah untuk mendapatkan dunia, sementara pada hakikatnya bukanlah syariah, maka perbuatan ini hampir sama dengan perbuatan Yahudi. Wa yaquluna hadza min indillah wa ma huwa min indillah. Orang Yahudi ni suka mentahrif. Tahu tahrif? Menukar kitab Taurat. Dia faham isi Taurat, lepas tu ditukar. Lalu disampaikan kepada orang, hadza min indillah, ini dari Allah. Wa ma huwa min indillah, dia bukan dari Allah pun, itu dari dia. Tapi dia sandarkan kepada Allah, berdusta atas nama Allah. Dan hari ini ramai orang berdusta atas nama Allah. Berani orang berdusta atas nama Allah. Dan juga orang hari ini ramai yang berdusta atas nama Nabi. Ya, sedikit-sedikit Nabi SAW, sedikit ini Nabi yang buat, ini Nabi yang buat. Ternyata hadis yang disampaikanlah hadis palsu. Ini yang Nabi katakan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta atas namaku, siapkan tempatnya dalam neraka. Lepas tu dia buat hadis-hadis, siapa yang mati sementara di mulutnya masih ada bau kopi, selamat daripada neraka. Ajib, tak payah solat, minum kopi, harap-harap mati minum kopi. Esok siapa yang mati
Siapa yang mati yang di mulutnya mungkin ada TO, teh. Ha? Selamat dari neraka. Ini keduanya akan macam itu juga. Boleh jadi nanti siapa yang mati yang di mulutnya masih ada burger, tahu burger? Hamburger. Selamat daripada neraka. Esok akan ada yang kedua. Akhirnya penjual kopi, oh senang. Alhamdulillah, ternyata jualan aku disupport oleh seorang kiai, oleh seorang ustaz. Ada hadisnya. Akhirnya dibuatlah hadis 2, 3, 4, 5. Yang menyebabkan apa? Yang menyebabkan bercelarunya, rosaknya agama Islam ini. Yang merosak nama Nabi SAW. Dijual nama Nabi, tapi ternyata dia merosak nama Nabi SAW. Ada kan orang macam tu? Jadi jual nama Nabi, jual nama Islam, tujuannya untuk kepentingan liyashtaru bihi thamanan qalila, untuk mendapatkan hidup di dunia yang sekejap ni. Jemaah dikasihi oleh Allah. Saya tak sebut tentang masalah riba sebab riba ni panjang dan kita insya-Allah dah pada ramai yang tahu. Di antara perkara yang kita takut, yang kita bimbang hari ini adalah ramai juga daripada kaum muslimin yang jual beli dengan cara gharar. Cara gharar. Tahu gharar? Menjual sesuatu, barang itu tidak ada pada diri si penjual. Saya bagi contoh. Seorang yang jual durian. Maaf kalau ada penjual durian. Contoh saja. Kalau dia terasa itu lainlah cerita. Dia penjual durian. Ternyata dia akan mengambil durian itu daripada ladang durian. Betul? Sebab dia tak punya durian. Dia tak menanam durian. Maka dia pergi ke ladang durian. Ke kebun durian. Sesampai di kebun, dia jumpa owner durian tersebut. Lalu dia pajak durian tersebut. Faham tak? Pajak. Faham ya? Sama ya bahasa kita ya. Pajak. Dia booking semuanya. Ini ada 10 pokok, 10 pohon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Satu pohon ini saya beli dengan harga 10 juta. Contoh ni 10 juta. Kalau 10 kali 10, 100 juta. Si penjual owner ni, wow, 100 juta cash. Akhirnya diterima. Ini jualan jemaah, sementara pohon pohon durian tadi, buahnya belum diturunkan, masih ada di atas. Dan ini tidak dibenarkan dan ini gharar, haram jemaah. Ini sama dengan maisir, judi. Lalu macam mana yang boleh? Kalau seandainya diturunkan, diturunkan atau kesepakatan kepada owner. Okey, aku beli per biji. Setiap biji aku harga dengan RM5,000. Ini contohlah. Contoh RM5,000. Berarti kalau ada 100 biji, kalikan saja 100. Kalau ada 10,000 biji, 10,000 kalikan. Ini tak ada masalah. Sebab kita kira biji dia. Tapi kalau kira pohon, kita tak tahu apa yang ada di atas pohon. Mungkin dari bawah tengok buahnya sedikit. Jadi ownernya merasa, wow 10 juta. Banyak ni. Ternyata si pembeli yang pajak tadi, dia turunkan buahnya, satu pohon itu berlori-lori, bertruk-truk. Dan waktu dihitung, ternyata boleh sampai 50 juta. Apa kata si owner tadi? Amboi, andai kalau aku tahu macam ni, aku tak jual pada dia. Bagus aku ambil sendiri. Aku upahkan orang panjat. Mungkin aku dapat untung. Dan mungkin jadi dia akan dimarahkan oleh istrinya. Itulah Abang Bongak bin Wahlul, kata dia. Kenapa abang jual pada 10 juta? Tengok tu banyak bang. Kalau jual 50 juta, boleh terbeli pula motor 2, kata dia. Bergaduh lagi suami isteri. Sebab itu boleh jadi. Atau sebaliknya, dia dah beli barang ni, dia confident ni banyak dah ni. Dia yakin banyak. Ternyata masa diturunkan, banyak yang dimakan tupai. Banyak memang banyak, tapi banyak yang dimakan tupai. Kata si pembeli ni, aku anggarkan ini boleh dapat satu pohon ini, boleh aku dapat 25 atau 30 juta. Ternyata diturunkan hanya
5 juta pun tak laku. Habis busuk semuanya. Ini adalah gharar, tak boleh dalam Islam. Boleh faham? Tapi kalau diturunkan, tak ada masalah. Atau perjanjian di atas, ini semuanya aku booking, tapi setiap bijinya aku akan kira sekian. Aku akan kira setiap bijinya 10,000. Kalau ada 100 biji, kali 100. Kalau ada 1,000 biji, kali 1,000. Maka ini boleh dalam Islam. Boleh faham? Sama juga dengan kedai pancing ikan. Tahu pancing ikan? Siapa yang hobi mancing? Itulah dia. Nah, sini ada geng-geng hobi mancing. Dia pancing. Kan ada sekarang orang mancing bukan di sungai. Mancing bukan di laut, tapi mancing di kolam. Tahu kan? Kolam ikan. Atau kolam udang. Kolam udang. Setiap yang masuk kena bayar. Mungkin kalau di sini mungkin 10,000. Contoh. 10,000 satu jam. Contoh ni. Kalau 2 jam 20,000. Kalau 3 jam 30,000. Berapa yang dapat? Itulah rezeki kau. Kalau tak dapat, zero. Gigit jari je lah. Ya kan? Ternyata udang itu dah ada kesepakatan dengan owner. Engkau jangan makan tahu. Tadi. Itu tipu. Akhirnya udangnya tak makan. Dia balik dalam keadaan gigi jari kosong. Hilang 20,000. Ini judi jemaah. Ini sistem judi. Kecuali. Okey, kita mancing di kolam. Nanti setiap kilo yang kita dapat dihitung sekian. Contoh. Setiap kilo udangnya akan dihitung 100,000. Contoh. Kalau engkau mancing banyak-banyak. Dapat 10 kilo, 100 kali 10, 1 juta. Itulah engkau bayar. Kalau tak dapat, tak bayar. Ini tak ada masalah. Nampak? Benda yang nampaknya simple, tapi ternyata banyak berlaku di tengah masyarakat Islam yang hari ini. Bukan mereka ni sengaja mencari yang haram, tak. Tapi kerana kurangnya ilmu. Sudahlah kurang ilmu, tak tahu, tapi tak nak tahu. Ini jadi masalah. Orang kalau buat benda yang haram, tapi dia tak tahu kalau itu haram, dia tak berdosa. Boleh faham? Orang kalau buat benda yang haram, amalan yang haram, tapi dia tak tahu kalau itu haram, dia tak berdosa. Tapi kalau dia ini amalan haram, dia tak tahu, tapi tak nak tahu, tak nak cari tahu, tak nak belajar, maka dia berdosa. Dan inilah yang banyak. Dia jualan, dia berniaga, tapi tak ambil tahu tentang hukum hakam. Yang akhirnya semua libas, semuanya ambil. Padahal perbuatan itu haram dan duit yang didapat, duit yang haram, lalu disuapkan kepada ahli keluarganya. Masuk nerakalah beramai-ramai dengan ahli keluarganya. Na'udzubillah min dzalik. Sama dengan jual lembu, kambing atau sapi, tapi beli anaknya yang masih dalam janin. Yang masih di janin tu, masih dalam perut sapi tadi. Sapi lepas tu dia mengandung kan, mengandung, lepas tu kita beli yang dalam kandungan itu. Ini tak boleh. Bagi dia keluar dulu hidup atau mati, baru kita beli. Ini baru boleh. Okay, jemaah. Ini nampak simple. Saya bukan cerita tentang riba. Riba jemaah ni dah tahu dah. Jemaah riba dah pada tahu. Tapi benda yang simple yang mungkin dipandang remeh oleh kaum muslimin, ternyata ini boleh menyebabkan seorang masuk ke dalam neraka Allah. Dan jangan pandang remeh sebuah dosa. Boleh jadi itu yang menyebabkan kita ke dalam neraka Allah, menghumpankan kita ke dalam neraka Allah. Dan jangan pandang remeh sebuah amal baik, boleh jadi itu yang menyebabkan kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Allahu taala alam. Saya tak nak bagi kajian ni panjang-panjang. Saya takut nanti masuk kanan keluar kanan. Kalau masuk kanan keluar kiri, alhamdulillah ada tinggal. Masuk kanan keluar kiri tinggal. Takut masuk kanan keluar kanan, langsung tak ada masuk. Ini yang bahaya jemaah. Saya tak nak bagi kajian panjang-panjang. Yang penting apa yang kita tahu boleh kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari dan boleh kita sampaikan kepada orang yang tak hadir. Kalau tak pandai cakap, bagi tahu. Ini ada videonya, bagi tengokkan pada dia videonya. Tapi jangan potong-potong yang salah, nanti terfitnah pula. Okey? Allah Taala alam bisawab. Ada soalan?
Ada pertanyaan? Sila. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Hmm. Masya Allah, tabarakallah. Bagus. Rata-rata manusia zaman sekarang, Islam ataupun non-Muslim, sekarang buat sistem online. Dan sistem online ni ada yang transaksi secara online dan ada juga yang bayar secara COD. Ya, COD kan? Bayar secara di tempat. Biasanya kita tak boleh buka. Ni tak boleh buka. Ya, contoh dia di dalam kotak lagi, betul? Dalam kotak lagi. Ni suruh berhenti kita ni. Ustaz, cepat berhenti Ustaz. Ini kita tak boleh buka. Kalau buka, kita kena bayar dulu baru boleh buka. Lalu bagaimana hukumnya seperti ini? Biasanya setahu saya, walaupun kita COD, dibuka, sebelum buka tu kita bayar, yes. Tapi kalau rusak dia boleh return. Kita boleh return, kalau tak ada barang kita boleh refundable. Kita boleh ganti bayar uang. Setahu saya seperti itu. Takkan ada peniaga katakan rosak tak rosak tu tanggung engkau. Yang penting kau bayar. Tak pernah, setahu saya tak ada. Jadi sistem yang seperti tadi, COD bayar dulu baru boleh buka, boleh tak macam ni? Yes, boleh. Dan ini sadar li dhari'ah. Kalau orang menutup pintu kerosakan, kalau seandainya boleh dibuka dulu, lepas tu baru bayar, bisa jadi orang bermain-main. Tak setuju, dibayarkan lagi. Ada orang yang kerjanya suka prank orang lain. Ya kan? Suka prank orang lain. Macam Grab tu kan banyak juga di prank tu. Grab di order banyak-banyak sampai di tempat aku tak jadi beli. Ini prank zalim ni jemaah. Prank ni zalim. Jadi kalau ada orang yang prank, cepat taubat. Cepat taubat. Kalau tak, lagi baik engkau mati daripada hidup. Sebab apa? Lagi banyak hidup, lagi banyak engkau menyusahkan orang lain. Prank ni tak bagus. Okey? Jadi untuk mengurangi prank, maka macam mana? Tahu prank. Untuk mengurangi prank itu, maka suruh bayar dulu. Kalau rosak, dia akan berusaha untuk hubungi dan minta return atau refundable. Zulmun. Matulul ghani zulmun. Menunda kewajiban adalah suatu kezaliman.
Kalau seandainya seorang parents atau ibu bapa tadi tak mampu untuk bayar, dia datang bersemuka, dia datang jumpa sekolah, pihak sekolah, saya ni sebenarnya mampu bayar tapi gaji saya pun terlambat bayar. Terlambat dibayar oleh bos. Jadi saya pun tak cukup uang untuk membayar iuran. Boleh tak minta tangguh? Ini pihak sekolah kena memberikan tangguh. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Jika ada orang yang dalam keadaan susah dan dia berhutang, dia keadaan susah dan dia minta tangguh, fanadhiratun ila maisarah. Bagi dia tangguh sampai dia mendapat kemudahan. Wa anta saddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Andaikan kamu menyedekahkan, andaikan kamu halalkan, maka itu yang lebih baik untukmu jika kamu mengetahui. Maka hal seperti ini pihak sekolah untuk memberikan tangguh kepada wali murid. Tapi kalau seandainya wali murid itu sengaja untuk menunda, alasannya lupalah atau memang ada jenis orang tua yang suka lambat-lambat bayar gaji, bayar iuran sekolah anaknya, maka orang seperti ini kasih reminder, kasih peringatan. 1, 2, 3. Kalau tidak mau juga, suruh anaknya dia yang ajar sendiri. Hari ini sekarang yang sangat menyedihkan jemaah, artis-artis yang merosak akhlak manusia dibayar dengan mahal. Tetapi para guru yang ditugaskan untuk membina akhlak-akhlak manusia dibayar murah. Kemana akal kita? Betul tak? Cuba perhatikan gaji-gaji guru. Apatah lagi gaji guru Quran, dibagi murah. Alasannya ikhlaslah kita, amboi. Ikhlas itu bukan tanda tak bergaji. Ikhlas itu bukan disuruh bergaji kecil. Buat sesuatu kerana Allah, buat secara amanah, maka itu ikhlas. Bukan mentang-mentang kita suruh ikhlas lepas tu kasih gaji kecil. Itu zalim namanya. Padahal dia diharapkan, guru-guru ini diharapkan untuk membina anak kita menjadi manusia di masa yang akan datang. Takkan ini dibayar murah. Sementara artis tu dijemput, diundang mahal-mahal. Tujuannya apa? Merosak akhlak-akhlak manusia. Kemana akal kita? Atau kita ni sudah tak waras lagi? Ataukah kita ni bodoh bin stupid bin bahlul? Ini yang perlu diperhatikan oleh pihak wali murid, supaya perhatikan juga para guru. Dan juga pihak sekolah pun jangan zalim. Kerana ada juga setengah pihak sekolah yang zalim. Dia kutip iuran mahal-mahal tapi gaji guru murah. Ada juga. Kenapa ketawa macam ramai yang jadi mangsa ni? Gaji iuran mahal. Kalau kita kiralah, kalau kita hitung satu persatu murid, contoh muridnya ada 200. 100 kali 200 juta. Operasional pun hanya 10-20 juta. Gaji guru pun dikasih murah-murah. Zalim ni. Ini pihak yayasan kalau seperti ini cepat taubat. Kalau tak nak taubat, kena cepat mati. Kenapa saya katakan cepat mati? Sebab kalau hidup bertambah banyak dosa. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li'an fusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walahum adzabun muhin. Dalam surah Ali Imran. Jangan orang-orang yang derhaka, yang kufur kepada Allah, yang bermaksiat kepada Allah, Allah berikan dia semua apa yang dia nak. Itu khairul lahum, itu baik untuk dia. Tak. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah sengaja tangguh umurnya, bagi dia keselesaan, kesenangan, supaya dia bertambah banyak buat dosa. Akhirnya di hari kiamat, walahum adzabun muhin. Allah sediakan baginya azab yang hina dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idzahum mublisun. Ada dalam surah Al-An'am. Kita sebut dalil kan? Kalau ada orang yang ketika lupa daripada Allah Subhanahu wa taala, lupa mengingat Allah, fatahna alim abwaaba kulli syai', kami berikan semua kesenangan. Sehingga hatta idza farihu bima utu, ketika dia senang, gembira dengan kurnia Allah, lalu Allah cabut secara tiba-tiba dan dia tak sempat bertaubat, lalu mereka berputus asa, mati dalam keadaan berputus asa. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, pihak yayasan pun kena cepat bertaubat.
Dan pihak kepala sekolah, para penasihat, kalau seandainya pihak yayasan terpesong, tahu terpesong? Tergelincir, nasihatkan dia. Jangan biarkan para ketua-ketuanya menzalimi pekerja-pekerja, para guru yang gaji kecil sementara dikutip iuran mahal-mahal. Tapi kalau iurannya murah, lepas tu digaji murah, itu logik. Boleh faham? Iurannya memang murah, mestilah gaji murah. Yang tak logik tu macam mana? Yang tak masuk akal, iurannya murah tapi gajinya besar. Itu bermakna ada penyumbang, ada donatur. Okey? Allahu taala alam bissawab. Habis? Alhamdulillah. Saya pun dah penat dari tadi cuma. Alhamdulillah. Habis pun alhamdulillah. Okey, kita bersyukur pada Allah. Allah masih beri kita kesihatan, Allah masih beri kita keistiqomahan dengar kajian sampai akhir. Dan mudah-mudahan kita termasuk golongan hamba Allah yang dijanjikan oleh Nabi SAW, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ila jannah. Dah nak tutup datang pengenalan. Malu saya kenalkan diri. Okey, sedikit pengenalan diri. Nama saya Muammar Ma'ruf. Alhamdulillah isteri masih satu. Dan anak alhamdulillah masih 3. Dan apa nama dia? Pendidikan bukanlah tinggi-tinggi sangat. Dulu saya pernah Allah rezekikan untuk kuliah di Universiti Islam Madinah Munawwarah di bidang Quran, Kuliatul Quran wa Dirasat Islamiyah. Tapi sebelum itu saya direzekikan oleh Allah untuk menjadi imam sekalian belajar di Doha, Qatar. Dan sebelum itu Allah masih rezekikan saya untuk belajar di Patani, Thailand Selatan. Sebelum itu, banyak kali sebelumnya. Okey, selepasnya saya sambung master dan PhD dalam bidang tafsir di IIUM International Islamic University Malaysia di bidang Al-Quran dan Sunnah. Itu je lah ya asalnya. Mak bapak saya adalah ada keturunan daripada Sumbar. Keturunan Sumbar. Tapi lidah pekat yang Melayu. Biasa tu. Bukan khianat kepada Sumbar, bukan. Tapi memanglah keadaan manusia seperti itu. Ada orang yang mak bapak dia orang Indonesia, ternyata seperti Syekh Anis di Madinah, dia tak pandai bahasa Indonesia. Dia langsung bahasa Arab. Memang takdir Allah seperti itu. Dan Allah takdirkan seperti inilah. Allah Ta'ala, cukuplah sampai situ. Jangan panjang-panjang juga. Okey. Habis ya. Jangan tanya lagi. Tanya nanti lagi. Kajian insyaAllah, kajian yang lain. Kalau panjang umur, ada rezeki, kita bertemu lagi insyaAllah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita buat hari ini diterima Allah. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang dijanjikan oleh Nabi SAW mendapat kemudahan menuju di dunia dan juga kemudahan menuju syurga Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.